are we going? We're going to the restaurant. I don't know how your camera works. Thank you.
subscribe Donskie140. Kurio.
Tala. Ah, tala. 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 Okay, ba ako sa'yo, mahay? Okay na? Okay na? Ikapoy na dyan. Sige, one. Nawag malaki ka Ginoo. Upay. Nanay, nanay. Ay, katong. Apa na dagdag mo di? Adi, katong kan. Katong yang kayo nga. Matigo mo to. Awa, o tanawa, o nisayaw na, o tanawa. O, kabita, kabita. Wow, si ate, bulis. Halin ba, malin? Halin kayo. Halin nun. Ini anak din, nakabaro. Ikli na tante. Mga tante, timar ni Ogan. Video. Video lang, kung sige ito video. Sige ito video, timar ni. Hindi nga ba? Hindi na sa'yo ba? Burong kay, tante, sino bente. Hindi natin. Kapag natin. Basta. Hindi. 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 Mau pun nak aku jatuh ke atas kapal masih tu apa yang perlu membuat untuk ke pasar apa aku kasihkan atau buatin mau kau kiri saya mag lima puluh komite sangat Filipino ya sige mag sumbata ya aku lama sa stage mau ke stage gemai pekanam untuk dah ganti lo sumbus suliok sama no sibuk masih ya amat tu nanti nanti kau mengapa pondo tu anak-anak ni mu sas kau nanti sikat kau nanti. Nah, pula itu nih, rumah itu, nong naik plaza itu, naik plaza. Ya, terus, pak nih. Oh, mana yang buat ini? Hilik muka gua nusang soyau, nggak mau Filipina tak kai. Ingat makan, terbaho, minum, kau terbaho, minum. Sembalang. One step. Ya, two step forward, one, two, anak-anak ni. Step. Like this. Okay. Shake your head. Okay, your head. Shake. Yeah, right. Left side. Right. Left. All right. Forward. One step forward. One, two. Back step. Back forward. Back step. Back. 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 Back.
double step. Okay. 1, 2, come on, Mr. Jones. La la la. Love my all-time lover. Ikaw yung una na gusto niya. Go. Ano yung mga ito nga? Huwag mo kayo sa sinang. Susuan na lang ka. Nandiyan lang ang tukay ako. Ano ka? Take ka sa tukay. One step. One step.